Abang tahu tak, abang ni dah banyak berubah tau. Kau benda yang ditanya tu menyakit ke hati, baik tak payah tanya. Saya berubah sebab abang dah tak macam dulu. Hari-hari abang kerja, abang balik lewat. Hari minggu pun abang kerja. Bila abang balik rumah, abang saya tengok phone je 24 jam. Abang buat kita orang ni macam tak wujud tau. Kau faham tak? Abang ni cari rezeki. Abang ni orang berniaga, bukannya makan gaji. Ni rumah tempat rehat. Jangan bebel boleh tak? Bagi tenang sikit boleh tak? Alaman, kerja-kerja menyiasat ni bukan ada berkait rapat dengan kau ke? Tugas seorang peguam. Lagipun, servis kau aku bayar kan? Nasib baik kau bayar. Kalau tak memang... Tak sekarang ni. Fahmi macam mana? Okey, aku dah cek. Confirm. Fahmi tu dia adik bongsu Farid. Dia belajar dekat Mesir, belajar medik. And baru setahun lebih ni dia balik sini and terus kerja dekat klinik. Klinik? Klinik tu siapa punya? Aura, Aura! Jangan masuk! Jangan masuk! Aura. Jangan! Awak buat apa ni? Tak, tadi saya dekat sini jadi saya nak tengok awak. Awak apa khabar? Saya? Alhamdulillah khabar saya baiklah. Tapi takkanlah awak datang sini nak tanya khabar saya je kan? Takkan sampai kena datang rumah saya. Yelah awak. Awak blok saya. Macam mana saya nak call awak? Jadi saya datanglah sini. Takkan saya nak blok awak, Cik TJ. Cik TJ, saya ni suka dengar awak nyanyi suara awak sedap. Digilai saya. Takkan saya nak blok.